PAS akan mengadakan perbincangan dengan pemimpin di tiga negeri yang diterajui Pakatan Harapan bagi menetapkan tarikh pilihan raya negeri dapat diadakan serentak dengan Kelantan, Terengganu dan Kedah. Naib Presidennya Ahmad Samsuri Mokhtar berkata perbincangan diadakan minggu depan adalah yang kedua selepas kali pertama diadakan secara tidak rasmi akhir tahun lalu, namun belum ada keputusan dibuat hasil pertemuan itu. Baru-baru ini, Presiden PAS Abdul Hadi Awang memaklumkan parti itu akan menentukan sendiri tarikh bersesuaian untuk membubarkan DUN bagi memberi laluan kepada PRN di tiga negeri ditakbir parti itu, iaitu Kedah, Kelantan dan Terengganu. Beliau juga berkata terpulang kepada PH untuk menentukan pembubaran DUN di Pulau Pinang, Negeri Sembilan dan Selangor sama ada akan dilakukan serentak dengan tiga negeri ditakbir PAS atau sebaliknya. Semalam, Ketua Menteri Pulau Pinang, Chow Kun Yeow pula berkata PH lebih suka mengadakan PRN antara Mei, Jun dan Julai.